Faham? Garang bau nasi goreng dalam tupperware. Nak? Bocong Angry Birds tu. Nak? Aku cari teh rumah. Nah, kenapa apa? Rasa ramai? Walau 2,000, 3,000 dah ramai nak pergi. Tahu tak? Emang ada tunggu. Office bar dah ramai, tak bini lagi. Walaupun boleh 1,000, aduh. Tam yang satu. Oh, dah. Keting jabat. Nak? Gawal deki tengok. Ada baik si goreng. Angry Bird. Oh. Apa? Dah dia tak ada tanggungan. Itu rezeki. Faham? Tapi kena tengok. Kalau hak haram, jangan. Kita tahu. Rezeki jangan ditolak. Ada orang faham belakang mak bahan. Tak mak? Eh, tak boleh. Aku tak bersedak. Amor. Lebih pada bapak wali. Ambil lah. Aku tak bersedak duit ni. Duit esang ni orang susah ni. Amor ni. Bila pula menjadi tasawuf ni? Bila? Tak. Ambil lah. Sekali ya. Allah. Sekali ya. Hang, payuh lah ni. Aku cok dua kali ni. Dia kaki cok ni. Tak. Okey. Faham 300 ya. Nak. Tak layak ke dia? Makan haram. Nak. Pau kontraktor kalau dak wi biti banyak ni kena blacklist. Nak, kontraktor pun paksa wi sejuta wi ke dia. Eh nak kan biti ni 200,000 giato. Ni saya kali ni. Kau so. Faham? Alu eh. Batman dia alu. Boh nak 200,000. Boh 200 noh. Bila nak?